Inilah hasil dia. Hasil daripada gun Enes Iwata. Apa dia, Wak? Sebut sekali lagi. Enes Iwata. Alright. Ini brand daripada mana ni? Ini brand daripada Japan. Japan. Aku order sendiri daripada Japan. Aku order 10 set. Jadi 10 kalau set. Kalau korang nak memiliki gun ni, korang boleh roger aku. Ada lagi berbaki 9 set lah. Yes. Ha, dengar tu. Dia kata dah lagi 9 set lagi pada. Dan boleh nampak hasil dia. Tek, shining gigi. Dia kilat dia macam mana? Shining dengan kilat sama. Kan? Nampak muka aku lah, Wak. Yes. Tak nak nampak muka aku. Ni clear, aku pakai clear ni. Carmix. Aku pakai carmix. Yes. Carmix, eh. Yes. Jadi inilah hasil dia. Kulit limau tak ada. Minta sikit carmix tengok. Mungkin kita punya dah tengok. Viewer ni tengok. Ha, tengok. Carmix berapa ke? Tak ada. 2K. Ha, 2K lah. Mana nak sebut kan? Salah pula aku sebut orang putih ni. Kan putih sangat cakap orang putih. Okay. Carmix. Yang Wak gunakan. Yes. Dan ini dia punya hardener. Hardener dia. Hardener dia. Hardener. Dan ini dia punya clear. Dia punya thinner. Hardener. Jadi aku pakaikan satu set thinner. Semua. Dia kena sekali Carmix tu. Carmix punya brand sekali lah. Yes. Okay, right. Alright. Apa-apa. Korang subscribe aku je channel. Stay tuned video yang akan datang. Okay, assalamualaikum. Bye.